Yang Ahmad Bohmat tadi menyebut selain daripada MRCB, dia juga mempunyai pemegang-pemegang saham yang lain. Ini telah saya tegaskan tadi, shareholders fund dalam MRCB berjumlah 4.6 bilion ringgit. Itu memang telah pun dimuktamadkan pada ketika ini. Cuma liability hari ini, liability semasa 2.3 bilion. Jadi kalau kita compute dari segi gearing ratio, ianya masih menasabah untuk mendapat pinjaman. Saya tidak tolak kemungkinan itu sebab gearing ratio MRCB pada ketika ini adalah 49%. 2.3 liabilities, shareholders fund 4.6 bilion. Cuma perbahasan kita petang ini, kalau liabilities hari ini 2.3 bilion, dan ada pinjaman tambahan untuk KSSA bernilai 3 bilion ini menjadikan jumlah liabilitiesnya 5.2 bilion walaupun shareholders fund dalam MRCB itu masih kekal pada 4.6 bilion gearing ratio untuk MRCB dengan pinjaman tambahan ini akan melonjak 113% saya percaya bank akan meneliti perkara ini sebelum memberikan kelulusan. Saya sebut dalam perbahasan saya, ada sebuah bank yang telah didekati oleh MRCB dua bulan yang lalu, tetapi akhirnya bank ini menolak permohonan tersebut kerana masalah yang sama. Gearing ratio MRCB telah melonjak kepada 113%. Jadi apakah persediaan kerajaan negeri Sementara kita teruskan rundingan dengan MRCB untuk mengurangkan kos termasuk consultancy fees, kadar faedah dan juga subcontractors yang akan dilantik oleh MRCB itu juga termaktub dalam perbahasan saya. Saya percaya kos itu dapat dijimatkan dan mungkin dengan penjimatan ini kita dapat pinjaman tambahan dengan gearing ratio yang lebih menasabah untuk menyiapkan projek ini. Terima kasih ya Mak Uh, terima kasih uh, yang berhormat uh, sekalian sebab saya sebutkan tadi uh, dia kena realise beberapa aset untuk mengurangkan gearing tersebut kalau tidak dia dalam bentuk liabilities, dia dalam bentuk benda yang kata susut nilai dan yang keduanya beliau juga menyediakan satu plan yang dikatakan term loans supaya term loans ini secara keseluruhan dapat mengurangkan masalah-masalah terbabit di samping urusan MRCB secara keseluruhan. Sudah pasti dengan track record yang saya sebut tadi, kita yakin mereka boleh lakukan dan kita memantau perkara ini daripada masa ke semasa dengan pasukan yang jitu sama ada uh, bekas pengarah JKR Negeri sendiri menjadi ketua untuk memastikan projek itu berjalan di atas tapak dan unit keuangan kita secara keseluruhan memastikan keseluruhan dan juga uh, projek ini mencapai dan juga sampai kepada tujuan kita pada tahun 2029. Apatah lagi tahun 2029 merupakan tahun kita akan menjadi tuan rumah untuk Sukan Persaudaraan Islam, sukan bagi negara-negara OIC dan kita telah diberikan pengiktirafan dan juga diberikan ruangan oleh pihak Uh, badan terbabit untuk menjadi tuan rumah dan itu adalah masa terbaik untuk kita lancarkan dan kita luncurkan program tersebut pada tahun 2029. Alia Muhammad Satu lagi pertanyaan yang saya mohon penjelasan. Kalau mengikut SST yang telah ditandatangani pada Mei 2025, kaedah yang digunakan ialah lump sum contract. Uh, maknanya selesai projek dalam tempoh 48 bulan MBI perlu membayar jumlah yang telah dipersetujui iaitu 2.9 bilion ringgit. Persoalan saya, mengapa tidak dipilih kaedah progress payment? Dan ini dapat menjimatkan kos bagi MBI untuk membuat pembayaran secara uh, progresif rather than lamsam pada tempoh 4 tahun. Apakah penjelasan daripada kerajaan negeri? Pasti, Yang Mohd. Projek di Cyber Valley Yang Mohd sebut, kita terpaksa membayar lamsam kepada Gamuda dengan nilai yang besar pada ketika itu 60-70 juta. Yang Mohd masa itu pun tak fikir kenapa kita buat bullet payments. Tetapi pada waktu ini pihak MRCB memerlukan jaminan itu dan kita percaya dengan plan yang kita buat Termasuk pelan pinjaman yang akan dibuat oleh pihak MBI untuk membayarnya. Dan dalam masa sekarang ketika pembinaan itu berlangsung, kita masih ada ruang. Penajaan 100 juta, pembinaan kawasan realize, projek-projek di kawasan yang sedia ada, tanah dan kawasan tanah yang kenal pasti nanti kalau ada, kita yakin kita boleh membayar dan bukanlah kita membayar keseluruhan 2.9 itu. Kerana paling tidak kita sudah mengenal pasti beberapa kaedah. Paling tidak dua yang sangat realistik iaitu monetize aset-aset yang bakal dibangunkan dengan segera sekarang dan yang kedua adalah land swapping. Land swapping dengan monetize itu saja saya yakin kita boleh dapat 700 hingga 800 juta. Maknanya kita tidak perlu membayar 2.9 yang ada secara bullet payment pada waktu itu. Dan kita ada masa 48 bulan dalam SST itu. Ya, dan kita ada masa untuk membayarnya. Dalam pada masa yang sama kita juga boleh merancang untuk sukuk pinjaman dan pelbagai rencana yang telah kita kemukakan. Elemat. Cuma yang Mak Mohamad, walaupun ada tempoh 48 bulan, tetapi ianya melibatkan kos. Kadar faedah yang dikenakan terlalu tinggi 8%. Walaupun hari ini ada jaminan mungkin boleh dirunding dan dibincangkan semula tetapi apa yang telah dipersetujui itu kosnya tinggi 8% kos komersial yang kena bincangkan dan berenam ataupun perbincangan 8% itu akan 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 ada dalam mana-mana agreement sebelum ini yang agak standard uh, di antaranya saya sebut tadi 8 hingga 12%. Itu adalah rate-nya Yang Berhormat. Dan kita uh, setuju pada kadar komersial dengan perjanjian yang telah dikemukakan. Baik, uh, yang Berhormat sekalian, uh, saya percaya uh, kita telah menjelaskan dengan rinci belanjawan tahun 2026 dan bagaimanakah pencapaian yang telah kita kemukakan ada suara-suara uh, yang selalu dikemukakan bahawa uh, pementangan belajawan saya kerap kali mencubit dan menukilkan puisi ataupun uh, menyuarakan kata-kata dan kod kata-kata daripada pujangga ataupun mana-mana pihak ini adalah sebahagian daripada kita untuk memahami makna sebab angka data pertumbuhan itu adalah angka data dan kalau tak dibaca dengan makna yang betul kita boleh menyesatkan dan kita boleh mengkaburkan orang. Contoh, apabila sebut tentang inflasi. Inflasi melonjak. Bunyinya macam besar, melonjak. Tapi naik 0.2%. Sampai terikut semua melonjak. Daripada sini sampai sana mau melonjak. Tapi bila kita jelaskan bahawa ada sejarah, ada latar, itulah penting je. Sebab itu bila saya kutip Umberto Eco, kita kena tidak boleh tenggelam di dalam makna. InsyaAllah. Kerajaan negeri sentiasa berada dalam garis kewarasan, garis kesedaran dan kita bersedia untuk berbincang ataupun berbahas dengan secara berhemah. Tetapi kerajaan negeri menjamin, apa dia? Niat, niat yang terbaik, pelaksanaan yang terbaik dan juga melalui pemantauan-pemantauan kita. Termasuk perkara yang di luar daripada sebenarnya tanggungjawab asasi kita. Kalau kita lihat dalam belanjawan ini, saya pun nak tunggu belanjawan ini, saya ingat banyaklah orang nak discuss pasal education, sebab saya letakkan peruntukan yang besar untuk pendidikan tapi sebahagian perbincangannya adalah melibatkan kemiskinan kerana mungkin kesilapan-kesilapan dan pemahaman makna yang tersilap ataupun yang gagal dikemukakan atau sengaja untuk mengelabui dan menandai segala hal tersebut, saya rasa tentang uh, tentang uh, uh, zu saya rasa telah dijawab sebahagiannya dan saya sendiri bertanya dengan bagian pihak pemaju, pihak, pihak zoo. Kenapa mereka terpaksa nak jual tanah-tanah tersebut? Ini sebahagiannya kerana pandemik yang berhormat. Masa pandemik, orang tak cukup makan yang berhormat. Dan orang terpaksa gantung bendera putih. Ha, itu PN tu. Orang tak cukup makan. Tapi bukan saja orang tak cukup makan, binatang pun tak cukup makan. Cuma binatang tak boleh gantung bendera putih. Jadi mereka terpaksa jual untuk tampung beberapa kos-kos keperluan mereka. Dan kerajaan negeri juga melihat, eh? yang Muhammad sendiri ada dulu kelang. Bila kita tengok, rupa-rupanya kawasan tersebut dah terlalu padat. Orang bising sebab bau tahi kuda. Orang bising sebab ada haiwan terlepas. Kalau ada cadangan yang lebih baik di kawasan yang lebih sesuai, saya rasa tidak ada salahnya untuk kita mengalung-alungkan pembukaan safari dan kawasan zoo yang lebih baik, yang lebih selesa kepada rakyat. Di samping penduduk-penduduk di Kemensah. Dan kawasan-kawasan sekitar itu dapat kita bangunkan dan dapat kita hidupkan. Ha, jadi, Tamedan, penting puisi itu. Kalau tak, tak perlulah kod rumi, Taman Tamedan sebut, tak perlu puisi. Dia sama air raya, kod rumi juga. Sebut je lah, sama air raya, tak payah kod rumi. Sebab itu penting faham puisi, kalau tak kita sesat dalam makna yang berlaku. Dah, dua, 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 Sebab itu, uh, yang berhormat sekalian. Ini bagi celah tak? Lah. Ha? Lah. Ah. Sampai puisi pun nak gaduh dia apa hal? <laughs> nama lain ini adalah lafro menteri besar apa ya, menteri besar silakan. tapi faham makna dan laksanakan itu je yang kita minta tak salah kot. Ya, ya. saya suka yang abang sebut yang abang patut bangga ada ADUN macam saya baca satu satu apa yang abang kod ya ya Ha. Ah. Tapi saya nak yang berhormat Faham maknanya laksanakan okay. Itu semalam saja Semalam cakap lain Hari ni cakap lain Semalam bukan main Balon MB Sebab Sebab itulah berhormat Bila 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 Yang berhormat bersikap macam tu Ulu Kelang saya faham Dia memang begitu Dia tak ada suka Tak suka Puisi pantun ni Sebab dia straight forward Orang dia dia. Jadi akhirnya Tak apa <laughs> <laughs> tu, Lepas tu yang lain-lain yang lain-lain pun jadi Yang lain-lain pun terikut Yang lain-lain pun terikut Dah tu penggunaan perkataan-perkataan Tentang inflasi Tentang apa ha? Saya tengok Sementara pun ikut Sebut tentang kemiskinan Ini real Jangan quote yang bukan-bukan Jangan faham teori Kita kena faham teori Sementara Hati-hati Sebab nama sedara Wan Sebanyaknya yang Wan ni Semua lawan dulu kelak <tuk> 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 Jadi <tuk> <tuk> Eh hey, suka Kandis Ya Allah si. Walaupun saya tahu apa di hati Sungai Kandis. Yeah. Jadi terima kasih yang berhormat Saya mohon mencadangkan belanjawan tahun 2026 Ada satu belum jawab lagi Apa? Yang Tentang hari konsesi ni SIP SIP apa? Tak ada, tak ada Semalam dia apa? jawapan tentang... so jawab lah. Tak apalah Alih-alih yang bawa maskarian. Kenapa kerajaan Okey, okey, okey. Ya. Sudah. Sudah. <laughs> Semalam dah panjang dah nak faham apa. Nggak. Baik. Satu, yang pertama, kan bukan keseluruhan yang Ahmad satu topik saja di bawah SIP iaitu mengapa dokumen ini diletakkan okay. di bawah OSA. Baik, Sekol baik. Penyiasa. Yang Ahmad, sebahagian daripada projek ataupun sebahagian daripada dokumen yang melibatkan MMKN. Dokumen-dokumen yang melibatkan mesyuarat penuh. Yeah. Di pihak majlis dan sebagainya memang tertakluk di bawah OSA. Yeah. Apa yang terjadi? Kalau mereka memohon di bawah FOI, jadi ia ditolak kerana memang sedia ada di bawah OSA kerana itu sedia ada. Kita telah meneliti keseluruhan dokumen. Dua mesyuarat lepas tak payah tunggu sidang Dewan, pihak Kerajaan Negeri telah mengarahkan untuk kita keluarkan dokumen-dokumen tersebut daripada OSA untuk orang tengok. Sebelum ni tak boleh. Jadi ada permohonan Kerajaan Negeri dalam dua MMKN sebelum meeting ini untuk kita declassified di bawah OSA kecuali dokumen kontrak kerana ia hanya dia melibatkan dengan syarikat. Jadi bagi pihak kerajaan kami tak ada masalah. Tapi syarikat dia ada pelan perniagaan dia yang kita tidak boleh dedahkan semua. Untuk itu kedua-dua pihak perlu memberikan pelepasan. Lain-lain saya yakin semua overboard melalui proses dan saya nak sebutkan di sini jadi pun keluar dekat keluar sekejap tadi Saya pun dah sebut tadi Bahawa kita akan diklasifikasi Supaya semua orang tengok prosesnya Dan kita yakin semua proses dilakukan dengan baik dan teliti Ini, ini tentang Ini tentang SIP ke? Hah? tentang SIP ya Mak Selangor Mat? parking kan iyalah iyalah ha inilah jawapan yang amat berhormat lebih kemas dan cantik daripada skincan semalam oh. sebab itu dia menteri oh. besar Semaralah. sebab itu dia menteri besar Semaralah. ah jawapan kalau menteri besar mestilah lebih kelas dia, macam ulu kelang ha, Dia langsung dia bagi langsung kelas orang semua dia buat baik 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 daripada cukup, pagi sampai petang borahmat saya jemput menyatakan oleh besar Didedahkan jawapan tidak selari yeah, dengan dasar ya, kerajaan. Okay, bye, Ikutlah bye, bye, bye. dasar kerajaan. He. Yang Pak ya, tukar exco skin cari. Alia-alia, Pak Muhammad alih, alih sekalian. Okey, okey, jangan, jangan. Tapi lagi, ambil lagi. Yeah. Ya, ya. Ya. Letak Pelabuhan Kelang yang tunggu begitu lama. Lebih layak duduk. Tak ah. pembangkang keluar pembangkang keluar Ah, Tak layak. jawapan Bersar. yang Bersar. salah Bersar. dalam Dewan. Ini, Masih lagi. Menteri Kelang, Ulu Kelang. Sabah. Sabah, Sabah. Yeah, ya, masih lagi platform Lukang, lukang Ulu Kelang dah lebih 60 tahun dah umur Sabah sikit. Hmm. <laughs> Takut kena sakit jantung. Ya, Mak. Saya dah jelaskan dah ada jaminan yang nak pergi melompat lagi kenapa. <laughs> Dan uh, saya tak melompat sebab exco yang amat berhormat tidak uh, memberi jawapan yang tidak <laughs> yeah, yeah, cukup, cukup, tidak cukup, tepat. Cukup, cukup cukup cukup. Tengok macam menteri oh, besar. Oh, lang, skin, oh, dia dia ni? Usan, usan, mana lagi presiden ni? Senada dengan mana lagi presiden bersatu ni? Urusan kita kena teruskan urusan kita. Baik baik baik. Okey, saya yeah, saya habiskan lagi. Saya habiskan sikit. Saya habiskan sikit. Saya nak habiskan performance yang Daripada data yang kita perolehi, sebelum ia dilaksanakan integrated parking, majlis-majlis terbabit mengutip 1.18 juta. Tetapi selepas integrated parking dilaksanakan, MBSA sebagai contoh mencatatkan kutipan 1.185 juta. Walaupun ia hanya sekitar 40%. Maknanya jumlah kutipan telah bertambah, hasil kepada jabatan kekal sebagaimana yang diadakan. Apa yang lebih menarik? 10% dimiliki juga oleh pihak MBI yang sebelum ni tidak dimiliki oleh MBI. Ini belum full force kerana kita tak melibatkan peguam dan tambahan yang sepenuhnya. Tapi saya percaya dengan track record yang kita ada, dengan apa yang kita ada dan tidak ada perlu kita sembunyikan, esok sendiri saya hantar ke pejabat ahli parlimen Petaling Jaya data data dan maklumat yang diperlukan supaya sebab apa? Sebab kita pastikan ada satu sistem yang tersusun yang rapi dan sistem inilah yang akan menjamin sebuah negeri yang pintar dan kehidupan rakyat yang selesa. Dengan itu yang berhormat, saya... Enam setengah. Okey, okey. Semalam yang amat berhormat, saya tidak dapat jawapan daripada Exco sebab dia tidak bersedia untuk beri jawapan. Hmm. Saya hanya dapat pada 9.21 malam kerana dia tak hafal tentang angka-angka unjuran hasil setiap PBT. Tetapi saya dapat pukul 9.21 malam, saya terkejut. Sebab itu Majlis Bandaraya Petaling Jaya menolak cadangan ini kerana unjuran bagi MBPJ bagi tahun 2026 yang mat yang amat berhormat hanya 9 juta ringgit. Sedangkan bagi MBSA 19 juta ringgit. Bagi MBSJ 11 juta ringgit. Bagaimana dua PBT ini yang jauh lebih kecil daripada Semalam tak nak jawab Hari ini kacau Menteri Besar nak jawab Bagaimana MBPJ Punya unjuran hasil Jauh lebih rendah daripada MBSA dan juga ya. MBSJ ya. Malahan pada tahun 2028 MBPJ hanya Mencatatkan 11 juta Bagi MBSA 21 juta Jadi nampak ada percanggahan yang amat ya. berhormat ya, ya, ya. Dengan jawapan yang diberikan oleh Sekinchan semalam, jadi ya. saya pohonlah yang amat berhormat pandulah esko-esko yang amat berhormat supaya berilah jawapan yang tepat yang betul ini di dalam dewan terima kasih yang amat berhormat di atas kepetahan dan kemahiran yang amat berhormat dalam memberikan jawapan Datanya apa yang saya sebut yang berhormat bahawa ia menepati kepada apa hasil malahan lebih ya. Saya sebutkan MPS sebelum ni dapat 300 ribu dengan sistem baru 350000. Jadi, kita dah buktikan kepada PJ bahawa capaian boleh dapat tapi kena ambil masa sedikit sebelum sampai dan memanglah benda yang baru ni janganlah nak salahkan Sekincan. Saya tak ada salah masalah, kita dah pandu dia, dah pimpin dia semua. Hmm. Tapi yang berhormat pun jangan salah pandu yang kat sebelah sana. Salah pandu tadi macam mana? Melonjak habis semua inflasi jadi masalah. Jadi tak apa yang berhormat, saya mohon untuk mencadangkan. Semoga uh, Belanjawan tahun 2026 menjadikan kita sebagai sebuah negeri yang juara dan rakyat yang sejahtera.